啊，Hello， 我现在在松爱拉浪。松爱拉浪什么地方？辣椒。啊？辣椒。辣椒路。辣椒路啊。啊，辣椒路。辣椒。啊？辣椒，新竹拉浪，辣椒。啊，松爱拉浪辣椒路啊，是吧？啊，松爱拉浪辣椒，什么呢？哦，老板，你年年来这边买榴莲啊？嗯，买几次？没有换口味。哎，这次的口味怎样？这次口味一流。啊，一流啊！不好吃就是。一流啊！一流。他就是用我的配料哦。嗯，没有农药啊。啊？没有什么？没有农药。没有农药啊？啊。你这个放什么肥，安迪？啊，你的肥？肥肥麦啦。啊，六六八八啦。你六六八八用多久了？啊？用多久？没有几久啦。多久？我不知道哦，我婶婶乱知道哦。有一个月吗？有啊，有个月。有一个月啊？有啦，有个月了。没有农药了。啊，七月多一半了，放了。七月多啊？啊，这里是红帽岗。啊？里面是红帽岗。哦，里面是红帽岗啊。昨天有一把生的顾客故意来买他的榴莲了、啊。第二十八，是吧？啊？很好生意吗？一直卖完了。是吗？你这边昨天有一个把生的来啊？啊，是。是你的什么？第二十八，我听讲。啊，第二十八。是的，今年的第二十八什么不一样？啊，种子小，大包肉。以前呢？好吃，好吃过毛王，他讲。啊，这样啊，香啊，知道猫王，哦，这个是你们帮人家雇榴莲的，榴莲呐，榴莲吧。你们，哦，今年你们的梨二十八很好啊。啊，哇，一流啊，啊，一流啊，啊，各位，拍，这个全部用安哥维园肥料，四条九六六八八，啊，四条九也是有。啊，教父的啊。有放四条酒啊？有，什么都有。我你先生买的啦。嗯。很早就卖完了。卖完了，我三点多卖完了啊。啊。昨天三点的卖完了。不是这里来的人啊，很多人了。啊。昨天三点的卖完了，是吧？外面的人来买啊。啊，外面的人。前面吧，五桶五茶来卖，五六两车。五六辆车来买。你讲今天的种子怎样啊？种子比较小，小的啊，小包干包，小包啊。各位啊，我今天是来榴莲档啊，遇到这位老板啊，不是八干的啊。对啊，你有看过我的 Facebook 吗？没有，没有，我都不好意思现在。你昨天来了就大大的榴莲。昨天啊？啊，昨天来很大啊，都能卖了。哦，今天呢？哎，阿米长太大呀！种子会小啊，味道一流，味道一流。今年啊，用我的肥料咯，又干包，干包 啊！各位，我是来这边的、啊，遇到这位老板不是八干的啊，各位啊，他放这个黑水芒，你看，还有四条九六六八八，我的六六八八刚刚出吗？六六八八还是这个是啊？啊，这个啊。有五放就做。啊啊，这个有放四条五。啊。啊，这个也有放啊。啊，有。这个有些有放。哦。有些有五条肥料吗？这个也是有放哦，四条五，各位看啊。哇，我还不知道你们有放四条五啊。有。你下来，你哪来这边了？你看着。啊，各位啊。种子小啊，啊，是讲小种子，很扁啊，猫王种子啊，要不啊，左边啊，左边啊，啊，左边被 boss， 左边是马浪先被 stuck 了，对不对？啊，我心里不要把过了。啊，semalam beli bagus tak sini? Ah, saya beli okey. Semalam kan saya beli kan? Okey. Dia guna saya punya baju. Iya ke? Ah, Uncle William ini? Oh, ni. Ah, ini saya punya gambar. Oh, you tiap-tiap tahun pun datang beli ya? Eh, saya memang duduk sini. Dia aso, saya beli dia. Sudah biasa, ha?
Ini kawan dia punya durian macam mana? Okey. Dia punya okey. Okey. Dulu. Okay. Dulu kurang sikit tapi ini okey, saya beli dulu. Eh, ini yang jual ke sawah ni? Ini dua ada orang. Sudah ada orang? Ini orang punya. Orang punya. Ini? Ini jual punya. Ini jual punya. Tinggal dua ni sajalah. Ah, tinggal dua ni. Okey, dua ni berapa so? Ini 15. Mana ni? 15. Satu 15. Ah. Dua rumah. Dua 30. Oh, you cap-cap tawam benar sama dia. Ha. Ini tawam bagus lah. Ha, ini bagus, ini bagus. Ini bagus. Tunggu tawam. Oh, ini mai dua sen. Mai dua sen. Sudah, ya sama. Sudah, kau ya. Ini tak keras. Wah, terima kasih. Cap-cap tawam benar sama dia. Oh, you duduk sini kampung lah dekat lah. Saya sini taman dalam. Ini tawam bagus lah. Ha. Ini tawam. Ini tawan dia guna ini? Oh, ni. Ini baca. Uncle William itu? You kedai mana, Uncle William? Ada. Seluruh Malaysia ada. Oh. Oh, tak apa nanti. Oh, Uncle William. Saya mau nanti apa? Pahang ada? Pahang? Ada. Pahang ada. Pahang ada? Temelo? Ada. Okey, okey, okey. Terima kasih. Okey, okey. Terima kasih. Okey, ha? Ini sawit boleh masuk ah? Boleh, sama boleh. Boleh eh? Ah, oh, okey okey okey. Apa nanti Pahang Temeloh ada eh? Kedai sana. Seluruh Malaysia ada. Ah, okey okey okey. Nanti saya suruh saya punya adik ipar di sana. Ini tahun lagi bagus, lebih baik dengan dulu ah. Ya, yeah, ha ha betul. Ha ha. Ah, kau ya. Cembu yang angka William Fedang. Okey. Ha? Okey. Kau ya. Saya telefon. Kau ya, tajam share ah. Ah. 大家share Temelo Sungai Larang 什么你看到吗现场顾客来买的见证慕名路过了讲这位安迪的榴莲今年比较好吃买了回去了你看这种见证才是最真实的 各位看啊，不是我讲啊，又来了，安静，你会讲什么肥料啊？什么爸爸？啊，六六，那边那个六六八八。哦，六六八六。六六八八。哇，你也知道我的肥料叫六六八八。我们有住在那边帮手吗？啊？ 去那边帮手哦，去帮忙，去帮手。哦，去那边睡觉啊，我们大家尽量share。OK啊，拜拜，哦，卖完了。这边榴莲好吃吗？<笑> 哦，卖完了咯。各位啊，用不同的肥料，不同的品质，六六八八，四条五，四条九，黑水芒看到吗？啊，大家先啊，拜拜。